Selamat pagi, kita bersama lagi dalam Ruang Bicara yang dibawakan kepada anda tentunya di Bernama TV dan pastinya hari ini juga kita memilih satu topik yang cukup relevan sebenarnya dengan perkembangan semasa dan kita ada dua tetamu yang cukup istimewa yang sudah pun berada di studio Ruang Bicara ini bersama dengan saya. Baiklah, topik yang kita pilih hari ini di Ruang Bicara ialah 100 Hari Pentadbiran Tan Sri Mohidin Yassin. Dan dua tetamu yang menemani saya hari ini di ruang bicara ini Di sebelah kiri saya ini yang paling dekat dengan saya Kita ingin mengucapkan selamat datang sekali lagi Dan setinggi-tinggi terima kasih kepada yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali Iaitu Menteri Perusahaan Perladangan dan Komoditi Jadi Datuk apa khabar? Ya, sihat. alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak tu kerana sudi ya apa ni bersama saya di ruang bicara sudi kali ni. Jadi dah ini. Tak panggil lagi kami ke sini. <laughs> Dan kita juga ingin mengucapkan kepada seorang lagi tetamu. Sebelum ini saya hanya sempat bercakap-cakap apa ni dengan tetamu ini melalui telefon saja. Tetapi hari ini saya dapat berjumpa dengan beliau. Jadi selamat datang kepada saudara Jufitri Johar yang merupakan presiden Majlis Belia Malaysia. Terima kasih, Jadi, Encik ya. Sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan ini merupakan satu uh, topik yang uh, saya kira uh, sedang diperkatakan uh, sebenarnya pelbagai pandangan komen telah pun uh, kita dengar. Jadi kalau anda ingin uh, memberi pandangan dan juga pendapat uh, berkaitan dengan topik kita hari ini jangan lupa uh, kami menyediakan dua talian seperti biasalah kepada anda di 0320 594624 dan juga 0320 594625. Baiklah, saya ingin mendapat pandangan terlebih dahulu daripada Ibu Hormat, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin sendiri. Ini orang yang paling tepat sebenarnya untuk bercakap tentang 100 hari pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Perdana Menteri. Satu tugas yang cukup mencabar sebenarnya, bukan mudah terutamanya dalam senario ekonomi, senario apa ni covid 19 yang sedang melanda negara sekarang ini. Jadi apakah secara pribadinya YB melihat bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin telah pun berjaya meletakkan dirinya sebagai seorang perdana menteri yang dihormati dan diterima oleh rakyat Malaysia setakat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nasih pada jemputan pada kali ini ya. entah kali ke berapa saya datang ke sini dan juga topik malam ini sangat menarik untuk kita bahas dan kita bincang bersama hmm. tamu kita juga ya. daripada MBM. Uh, kalau kita bincang tentang soalan adakah uh, Perdana Menteri hari ini Tan Sri Muhyiddin berjaya hmm. membawa mesej sebagai seorang Perdana Menteri Jawapannya tentulah ya. Hmm. Bukan saya menjawab ya itu hmm. rakyat yang menjawab ya. Begitu banyak kajian yang kita buat di peringkat media masa, media maya hmm. menunjukkan bahawa uh, beliau menjadi Perdana Menteri yang sangat uh, dikagumi dan dihormati walaupun masih hmm. sangat singkat menguruskan negara. Kenapa? Kerana antara faktor dikala rakyat berada dalam keadaan susah hmm. kerana faktor COVID-19 yang melibatkan nyawa manusia hmm. melibatkan ekonomi manusia kita berjaya membawa rakyat untuk bersama. Hmm. Bagi saya apa yang penting dalam sebuah kerajaan ialah kebersamaan bukan hanya cerita pemimpin cerita hmm. rakyat tapi kebersamaan antara pemimpin dan rakyat. Hmm. Menerusi mesti kita sampaikan. Terutamanya saya dapat feedback yang bagus di kala mana uh, PM menggunakan terma-terma seperti uh, apa namanya cik kia hmm. uh, hmm. atau nama itu nama ini yang hmm. semuanya menunjukkan jiwa kerakyatan. Hmm. Kita bersama rakyat. Karena hmm. itulah kalau kita lihat menerusi yang terakhir kita isytiharkan namanya pencana. Hmm. Benar-benar membawa rakyat bersama dengan kerajaan. Sebab hmm. itu kita gunakan terma iaitu memperkasakan rakyat. Satu, melonjakkan perniagaan. Yang hmm. ketiga, kita rangsang ekonomi. Jadi, hari ini kalau kita bincang tentang kerajaan, hmm. apa rakyat mahu? Yang rakyat mahu, mereka boleh hidup hmm. dengan tenang, dengan aman, hmm. dengan selamat dengan bahagia hmm. cukup makan dan minum itu yang rakyat mahukan dalam mana-mana hmm. kerajaan sekalipun itulah yang, yang rakyat mahu hmm. maka apa yang yang rakyat mahu itulah yang sedang kita berikan sekarang hmm. menerusi jaminan keselamatan mengurusi apa yang kita panggil PKP yang dipanggil PKPB kemudian PKPP hmm. semua itu untuk menjamin suatu rasa selamat hmm. dan juga rasa tenang dikaitkan berhadapan dengan COVID-19 sehingga kan hari ini kalau kita kata nak buka ekonomi pun hmm. ada yang masih kata jangan sabar dulu kenapa? kerana mahu keselamatan yang mereka lebih diutamakan hmm. jadi hari ini menerusi pelbagai fasa yang kita kemukakan tadi daripada hmm. awal 18 mas hmm. sehinggalah hari ini dan bersama sampai nanti hujung Ogos hmm. kita sedang cuba menggambarkan bahawa rakyat hmm. berada dalam keadaan selamat dan aman dan itu yang rakyat asaskan pada hari ini satu hmm kalau kita bincang buat ekonomi pula hmm. mereka berhadapan dengan kerisauan dan dengan ekonomi kita rangsang ekonomi mereka dan ini teori ekonomi yang masyur sebenarnya hmm. dia rakyat perlukan ekonomi yang dipulihkan hmm. yang paling penting ialah kita suntik dana kepada rakyat agar mereka boleh berbelanja hmm. dalam teori Islam dia mengajar konsep liung fik zu sa'ati min sa'ati hendaklah berbelanja orang yang berkelapangan berdasarkan kelapangan dia orang man alaihi risku fal yung Siapa yang disempitkan rezekinya Dia belanja kadar yang dia ada Konsep hmm. ialah berbelanja Bila rakyat berbelanja Ekonomi akan mula pulih hmm. Maka konsep kita Kerajaan beri dana kepada rakyat RM260 bilion kita suntik Tambah terbaru 30 bilion yeah. boleh kita suntik Untuk apa? Untuk rakyat ada cash Ada hmm. wang tunai tangan mereka Dan mereka berbelanja Akhirnya ekonomi akan hidup balik Berarti hmm. dari sini saya katakan bahawa Perdana Menteri menerusi kabinet yang bantu beliau berjaya memberi suatu rasa selamat dalam hati rakyat Malaysia dan juga rasa tenang berhadapan dengan situasi ekonomi. Okey kita akan sama ini. lagi insyaallah apa ni hmm. Datuk ya tapi sebelum saya mendapatkan pandangan daripada anak muda kita Jufitri Johor. Satu soalan dan juga jawapan yang mungkin secara ikhlas saya perlukan daripada Datuk sendirilah. Dilantik sebagai Menteri Kabinet bersama-sama dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ya. Apa yang membuatkan ataupun yang Datuk merasakan Datuk suka kepada Tan Sri Muhyiddin Apa Pertama, yang kalau dalam mesyuarat dia? kabinet Perdana Menteri memberikan keprihatinan kepada setiap pandangan yang diberikan oleh ahli kabinet ah tanpa kira siapa. Okay. Kalau seorang minta izin bercakap, hmm. dibenarkan bercakap sampai habis, tak dipotong. Hmm. Dan memberikan keprihatinan untuk mendengar apa bual bicaranya. Itu suatu penghargaan kepada hmm. semua menteri-menteri kabinet. Dan juga diberi suatu kelanggaran yang besar untuk menteri beraksi sebaik mungkin untuk menemukan solusi. Hmm. Yang penting kamu sebagai menteri buat dulu, mudah kita bincang berarti kita diberikan mandat untuk bekerja, itu bagi hmm. saya sesuatu yang menenangkan Menteri dan merasakan bahawa hmm. dia dengan PM adalah hanya satu dasar yang satu, ah. so, saling bergerak sama, itu yang paling saya senang, hmm. hingga kan kalau saya sendiri, hmm. setiap hari Rabu besok hmm. adalah hari yang ditunggu-tunggu untuk bermesyuarat hingga kan kalau saya sendirilah bila satu minggu tak mesyuarat baru ni kerana hmm. raya, hmm. rasa rindu untuk mesyuarat, kenapa? Banyak perkara kita bincang dalam hmm. suatu suatu yang sangat menggembirakan dan suasana berbahbah. Okey, Fitri, ini pun uh, menarik uh, sebenarnya isu ini, ya uh, Jo ya. Yeah. Kalau kita lihat kepada sejarah uh, penerimaan uh, masyarakat, penerimaan kerajaan terhadap MBM, selalunya MBM itu dikait dengan parti-parti politik tertentu lah. Yeah. Uh, apakah uh, dengan pelantikan Tan Sri Mohidin Yassin uh, dan juga apabila Apa uh, ni perikatan nasional mengambil alih pentadbiran negara ini apakah ianya memberi impak ataupun kesan kepada uh, fungsi dan juga peranan MBM itu sendiri ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih cik syerkawi uh, rakan bicara wara datuk yb rakan-rakan uh, penonton sekalian uh, untuk mengetahui semua bahawa MBM merupakan uh, badan uh, bukan kerajaan yang mewakili hmm. 40 badan gabungan belia hmm. perintas kaum dan agama Biasanya kita punya fungsi adalah serving the government of the day. Mm. Maknanya kita bekerjasama untuk kita sama-sama uh, membangunkan belia dan uh, negara. Tanpa mm. mengira kaum, agama, kepahaman politik, mm. peranan MBM itu dia merupakan platform penyatu. Dan sudah tentu dalam uh, isu ini memang kita ada tanggungjawab yang besar untuk membantu mm. uh, kerajaan semasa. Khususnya menangani isu-isu aspirasi, keluhan-keluhan anak muda, dan kita bekerja semerapat dengan rakan baik kita lah Kementerian Belia dan Sukan hmm. iaitu Datuk Seri Riza Marikan dan kita rasa gembira kerana menteri belia yang ada ini very responsif hmm. dan yang paling uh, pentingnya beliau tahu untuk meletakkan pemegang taruh utama pada tempatnya. Hmm. Jadi sudah tentu bila Cik Sekarwi sebut kita bincang 100 hari ini, hmm. kita, teringat saya tentang uh, sejarah uh, Franklin D. Roosevelt, hmm. uh, Presiden Amerika yang ke-32, hmm. yang mana beliau dilantik menjadi Presiden Amerika pun dalam keadaan economic depression. Hmm. Sama keadaannya macam berlaku pada Tan Sri Muhyiddin. Hmm. Jadi 100 hari ini very crucial. Yeah dan anak muda nak melihat sejauh mana uh, kerajaan semasa hmm. akan share. Tan Sri Muhyiddin akan share hmm. uh, orang kata hala tuju strategi hmm. uh, dan mengembalikan keyakinan kerana kita berkrisis politik selama seminggu lebih hmm. dan rakyat dan belia risau tentang ekonomi semasa hmm. dan bagaimana uh, Tan Sri Muhyiddin dan barisan kabinet boleh restore the hope hmm. uh, mengembalikan balik keyakinan bahawa hmm. selepas 100 hari dengan uh, hala tuju yang betul uh, Dengan uh, perancangan yang betul Dapat mengeluarkan hmm. uh, Malaysia daripada uh, economic recession Sama hmm. macam Roosevelt selepas 100 hari dalam tempoh 4 bulan beliau berjaya mengeluarkan Amerika daripada uh, economic depression. Okey menarik apa yang dia sebut oleh uh, Jufitri tapi kalau kita lihat kepada senario politik semasa ini pun uh, menarik juga oh, sebenarnya oh. tu ya. Yeah. Uh, dan saya juga nak dapat uh, pandangan datuk. Kita tahu bukan satu tugas yang mudah bagi uh, Tan Sri Mohidin Yassin uh, selain daripada uh, apa dia soal-soal yang berkaitan dengan ekonomi, keselamatan rakyat dan sebagainya. Beliau juga terpaksa mengharapi serangan-serangan politik yang dilakukan dari masa yeah. ke semasa jadi apakah uh, ini sedikit sebanyak akan menjejaskan uh, prestasi dan juga konsentrasi apa ni, yeah. yang berhormat Perdana Menteri untuk menjalankan tugasnya yeah. dengan lebih sempurna saya rasa bagi seorang politik, ahli politik yang begitu lama dalam berkecimpung dalam bidang politik, lebih 40 tahun hmm. saya baru 47 tahun umurnya dan pada <laughs> usia yang singkat dalam politik hmm. tetapi orang politik ini memang biasa diserang kalau tak diserang itu luar biasa namanya. Okay. Maka kalau disebut tentang serangan-serangan itu perkara biasa bagi seorang ahli politik. Hmm. Bahkan serangan itu makin menambahkan dan merancakkan semangat untuk bekerja. Hmm. Kalau saya sendiri sebagai pribadi, diserang dalam Facebook contohnya, komen-komen yang negatif saya abaikan saja. Bahkan itu dijadikan sebagai semangat untuk kita bekerja lagi bagus, hmm. lagi baik. Hmm. Kalau tak ada orang kritik kita, tak ada orang kutuk kita, rasa pelik pula. Aku buat betul ke tak betul? jadi bagi saya tidak ada tekanan dalam bekerja kerana hmm. bagi kita sebagai orang politik memang akan dikecam, hmm. memang akan dikritik, memang akan dikutuk. Yang penting hmm. kita buat apa yang terbaik. Hmm. Maka bagi saya samalah bila kita berkerajaan. Dulu saya membangkang. Pengalaman menjadi pembangkang yang panjang daripada tahun 2013 sebagai membangkang dalam parlimen hmm. sampai sekarang tahun 2020 baru 3 bulan hmm. menjadi sebahagian anggota kabinet hmm. saya cantumkan dua keadaan tadi Dulu kita membangun kita sentiasa mengkritik hmm. kerajaan, hmm. memberikan pandangan-pandangan yang baru. Maka hari ini kita belajar menerima pandangan daripada mangkang untuk melihat prestasi kita bagus ataupun tidak. Jadi hmm. bagi saya bukan jadi isu untuk hmm. kita menilai kritikan orang terhadap kerajaan. Kerajaan perlukan kritikan, hmm. kerajaan perlukan penilaian untuk dia bergerak lebih jauh. Menjadi yang sampai uh, rasa selesa. Ah, yang menjadi isu sekarang ini hmm. sebelum uh, apa ni uh, Jufitri berkongsi pandangan ini. Uh, Kanang-kanang juga berapa yang mengatakan bahawa perikatan nasional itu sendiri uh, dianggap sebagai satu apa ni uh, perikatan ataupun pakatan yang tidak kukuh. Ya. Uh, dikatakan Kalau dikatakan rapuh dan akan ya, hmm. tidak tidak kukuh salah, hmm. sangat kukuh. Kenapa? Anak kunci kejayaan dalam pengurusan mana mana kerajaan ialah kekuatan hubungan antara anggota kabinet itu penting. Hmm. Kenapa kalau anggota kabinet saling bercanggah pendapat, hmm. saling bertembung hmm. dan saling main belakang tikam belakang, hmm. kerajaan tidak boleh stabil. Apa yang kami nikmati sekarang, musuh perikatan nasional. Hmm. Ditubuhkan kerajaan ini Menerusi satu perkara yang menyatukan kita semua apa dia itu kepentingan Islam dan juga Melayu. Dek mana orang Islam rasa terancam apa-apa uh, berkaitan dengan Islam, Melayu pun mula terancam kita lihat hak-hak mereka. Maka ini menyatukan kita semua di kalangan pembangkang, AMNO hmm. dengan PAS digabung dengan GPS, kemudian uh, bergabung pula dengan sebahagian daripada kalangan anggota kabinet dalam hmm kerajaan lama Pakatan Harapan bersatu atas yang sama. Maka hari ini itulah yang menyatukan kita. Apa pun yang ada pun yang berlaku sebelum ini dalam kerajaan PH sampai hari ini pun antara dua pemimpin senior yang semua orang tahu yang saya tak bersuka ya. untuk menyebut nama secara terbuka masih lagi bertelingkah siapa nak jadi ketua? Hmm. Maka mana mungkin suatu gabungan yang asyik berebut siapa nak jadi ketua boleh mengetuai rakyat. Hmm. Tapi ada pun dalam Pakatan Harapan, Pakatan Perikatan Nasional kami solid. Iaitu pemimpin kami hari ini, Menteri Perikatan Nasional adalah Tan Sri Muhyiddin Yassin. Yang kita berikan mandat sepenuhnya menerusi gabungan semua ahli-ahli kabinet walaupun pelbagai parti hmm. diikat dengan satu matlamat mengungkukan kerajaan yang boleh mengembalikan hak rakyat. Itu menyatukan kami hmm. itu yang paling kukuh sebenarnya kesatuan okay. jiwa. Hmm. Kesatuan jiwa itu uh, menarik. Bangkali ya, uh, Jovitri. Kalau kita lihat daripada uh, reaksi dan juga respon daripada golongan apa ni, generasi muda belia belia di negara kita ini, uh, apakah mereka juga turut involved dengan uh, the latest political development ini? Mereka melihat sebagai sesuatu yang uh, serius ataupun dengan apa yang telah pun dilakukan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam masa seratus hari ini uh, dengan pakej-pakej ekonomi dan uh, sebagainya. Apakah anda melihat itu akan memberi rangsangan sebenarnya untuk membantu uh, generasi muda kembali semula uh, di arena ekonomi yang mungkin terjejas sekarang ini? Kalau kita semak Indeks Pilihan Malaysia, kami terlibat dalam menyemak Indeks Pilihan Malaysia salah satu domain yang diukur untuk hmm. kesejahteraan anak muda adalah sosialisasi politik. Hmm. Memang ini perkara yang membimbangkan kita iaitu skor uh, penglibatan anak muda dalam politik ini semakin turun. Dan dengan keadaan semasa, to be frank, kita lihat Uh, sebahagian besar anak muda rasa kadang-kadang dia rasa hmm. apa yang dah berlaku kat Malaysia ni dengan hmm. keadaan politik yang tidak stabil yang sebelum ini hmm. dan kita alhamdulillah uh, yang dipertuan agung menjadi uh, kuasa pemutus yeah. dan MBM secara tegas menerima apa sahaja keputusan yang telah diputuskan oleh Yang di-Pertuan Agong hmm. yang kita tahu bahawa satu institusi yang neutral dan juga untuk kebaikan negara dan kita uh, harus jujur bahawa uh, anak muda di bawah MBM kita ada 27 juta ahli yang berdaftar hmm. dan yang tidak menyertai persatuan boleh lebih kurang 12 juta. Kita tak boleh nak pukul itu semua. Ada yang menerima, hmm. ada yang mungkin yang saya sebutkan tadi yang dah tak berduli dah sebab Rasa macam bosan dengan politik hmm. Dan ada juga yang penyokong-penyokong Kalau di MBM kita ada dua lah Penyokong Barisan uh, Pakat Perikatan Nasional Dan hmm. juga Pakatan Harapan uh. Jadi maknanya ada yang menerima Ada yang hmm. uh, tunggu dan lihat dan kebiasaannya cik ishakawi anak muda ni dia undecided waters dia hmm. last minute dia tengok siapa yang baik hmm. saya boleh simpulkan bahawa ada feel good factor 100 hari tansim muidin hmm. uh, dengan tansim Muhyiddin empower uh, contohnya pegawai-pegawai yang berkepakaran untuk, untuk ke depan contohnya ketua pengarah kesihatan hmm. Hmm. kemudian uh, dengan pakej-pakej rangsangannya yang sebenarnya inilah hmm. anak muda tunggu hmm. tapi last saya nak sebutkan bahawa uh, tansim Muhyiddin juga berhadapan dengan mengurus persepsi hmm. Contohnya kita pernah berhadapan dengan pelantikan Uh, ah ja, uh, tokoh-tokoh politik ke jawatan-jawatan hmm. uh, JLC. JLC, itu juga hmm. bagaimana Muhyiddin boleh handle hmm. uh, persepsi rakyat dan terbaru beberapa kes yang berprofil tinggi ini hmm. saya rasa cabaran kepada dia ada hmm. ada positif dan ada negatif MBM kita kena hmm. very uh, objektif hmm. apa benda yang baik kita puji hmm. apa yang tak betul kita sebagai check and balance okey cabaran ini pun uh, sesuatu yang apa ni uh, menarik juga apa ni Dato' uh, Dato' Muhammad Karimudin ya Uh, ada yang mengatakan uh, Malah dimainkan dengan begitu meluas sekali Bahawa uh, Perikatan nasional ini Akan tumbang bila-bila masa saja Kerana yeah. satu yang dikatakan satu Perikatan yang rapuh Yang keduanya dikatakan bahawa kerajaan yang dibentuk oleh Perikatan nasional ini Ialah kerajaan pintu belakang yeah. Dan uh, malah ada yang mengatakan hari ini Saya dengar mungkin minggu depan agaknya PN ini akan tumbang yeah. Dan uh, mungkin bertukar lagi uh, Kepimpinan yeah. uh, negara Uh, pertama kita perlu faham Bila sebuah kerajaan telah dibentuk Maka tidak ada cara untuk memubahkannya Melainkan manusia undi tidak percaya di parlimen hmm. Bila berlaku undi tidak percaya di parlimen terhadap Perdana Menteri Maka yang berlaku ialah bukan perubahan kerajaan Bukannya PM bertukar Tidak, yang berlaku ialah pembubaran parlimen hmm. Perdana Menteri boleh membawa kepada Yang Duta Agong Untuk memohon agar dibubarkan parlimen Soalan saya, adakah hari ini Pakatan Harapan mahu pilihan raya umum yang baru? Jawapan tidak. Kenapa? Kerana mereka mengetahui bahawa sekiranya berlaku PRU yang baru hmm. untuk seterusnya, maka masa depan sebahagian besar ahli parlimen yang menang musim Pakatan Harapan, mereka kehilangan kursi dikala mereka belum cukup lagi 3 tahun kehilangan pencin itu bagi orang politik berfikir ya. begitu maka mereka tidak mahu dibebarkan parlimen yang mereka mahu ialah nak tukar kerajaan dia tidak akan berlaku tukar kerajaan hmm. nah, kalau dia kata kalau akhirnya membawa kepada perubahan uh, pembaharan parlimen hmm. kami bersedia kenapa? kerana kami telah mempunyai masa 3 bulan hmm. untuk buktikan kepada rakyat bahawa kami boleh uruskan rakyat hmm. kalau 3 bulan kami boleh uruskan rakyat memberikan rasa selamat kepada rakyat dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala dan beri jaminan menguruskan ekonomi yang baik hmm. dalam tempoh yang krisis maka tetulah kami juga mampu untuk uruskan kerajaan lagi lima tahun ke hadapan maka bagi saya di peringkat perikatan nasional kita bersedia yang tidak bersedia untuk berkerajaan atau untuk PRU semula ialah pakatan harapan cuma dolak dalih politik hmm. pemainan politik persepsi maya yang dibuat konon mereka mahukan kerajaan mereka mahukan badan parlimen ia tidak mungkin berlaku hmm. kemudian kita kena tengok apa yang berlaku pada pakatan harapan hmm. pergolakan yang belum berakhir apa sebab pakatan harapan runtuh dan juga tumbang kerana tiada persepakatan. Perkara itu masih wujud di kalangan mereka belum ada bilangan. Saya ingin peringatkan uh, pe uh, pe uh, pembangkang pada hari ini bahawa di Sabah, Sabah bila masih boleh tumbang. Mm -hmm. Mana mungkin ahli-ahli parlimen Sabah <coughs> boleh bertahan begitu lama ke bukan menjadi anggota kerajaan. Tiada bajet di kala negara, negeri mereka, negeri yang memerlukan bajet mereka kerajaan persekutuan. Kita mm. Mereka tidak boleh bertahan lama. Faktor dahulu mereka melompat pergi kepada Perkataan Harapan hmm. juga untuk menjaga rakyat di Sabah. Maka ataupun yang sama mereka boleh kembali semula kepada Barisan Nasional kemudian bersama dengan Nasional. Berarti yang berlaku hari ini ialah goyah di peringkat Perkataan Harapan. Bukan goyah di peringkat Perikatan Nasional. Perikatan hmm. Nasional dengan angka yang gagah yang tak perlu kita umumkan siapakah orang bersama kita melebihi 114 orang hmm. biarkan menjadi rahsia kami untuk kita berhadapan hmm. pada bulan 7 nanti tapi kita katakan Perkataan harapan selihat angka anda hmm. anda tidak ada angka bahkan sabah bakal jatuh dan juga negeri Sembilan juga bakal jatuh itu yang mereka bimbang hmm. kerana itulah reaksi yang ada hari ini reaksi kerana jatuhnya kerajaan hmm. uh, perkata harapan di negeri negeri kedah Kejahatan itulah yang mereka meloncat dan terpaksa akhirnya membuat da'ah politik hmm. Kami tidak berpolitik seperti mana orang lain Dalam keadaan rakyat ataupun sebilangan pembangkang bercakap tentang politik Kita fokus kepada kerja-kerja pengurusan menjaga rakyat hmm. Untuk uh, maklumat semualah, sebahagian besar 20 orang daripada 31 orang uh, menteri Setiap setiap hari sepanjang tempoh PKP dan PKPB hmm. bermesyuarat harian setiap jam 9 pagi sampai jam 11 pagi membincangkan isu Covid setiap hari 20 orang hmm. saya yang terlibat antaranya berarti kita sentiasa berusaha menjaga rakyat hmm. maka kita tak bimbang bila kita menjaga rakyat hmm. kemudian serah pada rakyat dah ini alhamdulillah persepsi hmm. dan respon rakyat terhadap apa yang kita umumkan baru ini penjana sangat-sangat hmm. mendapat uh, sambutan yang luar biasa yang di luar jangkaan kita bahkan anak muda tadi tentulah gembira antaranya bila kita lanjutkan lagi tempoh pembayaran PTPTN hmm. yang menjadi isu tempoh yang punya selama 22 bulan hmm. dan tadi timbulkan isu berkaitan dengan Uh, ahli politik menjadi uh, pengurusi JRC bagi saya pertama kita kena faham yang menjadikan manifesto untuk tidak menjadikan orang politik sebagai pengurusi adalah perkataan harapan siapa yang melanggar manifesto perkataan harapan mereka juga melantik ahli-ahli parlimen orang politik menjadi sebahagian pengurusi JRC. Bila kita menjadi kerajaan, kita perikatan nasional, kita boleh menjanjikan perkara itu, tapi kita kena ingat yang kita lantiklah kita melihat pada merit. Yang penting merit. Saya sendiri ketika dalam kerajaan negeri Terengganu sebelum menjadi menteri, hmm. saya memegang empat JRC yang bermasalah, tiga yang dua yang paling bermasalah yang dengan kerugian dan sebagainya. Saya mempenguruskan empat perkara ini. Alhamdulillah tempoh setahun saya uruskan JLC hmm. kita mendapat untung kerugian yang panjang bertahun-tahun kita dapat untung hanya dengan setahun pengurusan berarti kita juga mampu walaupun kita orang politik isu bukan orang politik isu kemahiran dan kemampuan mengurus letaklah siapa pun bukan orang politik kalau tak reti mengurus, hancur juga maka pertama tengok merit meritnya apa? orang-orang politik bila mereka bertanding PRU mereka tentu ada kualifikasi masing-masing kemampuan masing-masing menguruskan rakyat Ambil bidang mana dia ada kemampuan, letak di JRC yang mereka boleh uruskan dan mereka adalah pemandu kepada JRC hmm. yang mengurus ialah CEO itu eksekutif. Ya kita di peringkat memantau memberikan pandangan, membuat hala tuju Bukan kita yang bergaji penuh RM20,000, RM30,000 untuk menguruskan sebuah GIC. Kita hanya memantau mereka. Yang gaji besarnya ialah CEO. Itu kita kena faham. Untuk rakyat faham. Beza antara pengurusi dengan CEO. Ada yang tak faham atau hmm. yang buat-buat tak faham. Okay, kita nak sambung lagi. Semakin menarik sebenarnya perbincangan ini. Dan saya percaya ianya akan menjadi lebih menarik sekiranya anda yang berada di luar sana juga mungkin berkongsi pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan isu ini. Kerana saya percaya anda juga mungkin ada pandangan-pandangan tersendiri yang boleh kita kongsikan bersama dengan kedua-dua tetamu saya yang berada di studio ruang bicara. Jadi apa kata kita rehat dulu buat seketika. Anda jangan ke mana kembali semula bersama kami di ruang bicara yang kami pawakan kepada anda. Mana lagi? Tentunya Penama TV. Baiklah, well, kita kembali semula ke ruang bicara ini. Masih lagi kita bercakap tentang 100 hari pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dan masih lagi bersama dengan dua tetamu hebat yang berhormat, Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi. Dan kita juga masih lagi bersama dengan anak muda, Joe Fitri Johar, iaitu Presiden Majlis Belia Malaysia ataupun MBM. Okey, apa ni Joe Fitri? Saya nak sentuh juga lah, nak dapatkan pandangan anda lah. Uh, dalam senario ataupun situasi ekonomi yang cukup mencabar ini disebabkan oleh uh, Covid-19 ini uh, kerajaan memperkenalkan apa yang baru-baru ini disebut sebagai pelan jana uh, semula ekonomi negara ataupun uh, penjana ya. dan uh, yang amat Perdana menteri sendiri banyak menekankan tentang penglibatan anak muda sekarang ini harus dipertingkatkan uh, apabila uh, kita mereka harus terlibat dengan apa ni ekonomi digital ekonomi gig dan uh, sebagainya jadi apakah respon itu seharusnya disaut oleh anak muda sekarang ini saya ingat inilah yang menjadi concern anak muda hmm. uh, sejak daripada dulu kalau kita tengok isu-isu anak muda ni biasanya tiga hmm. pekerjaan ekonomi uh, dan uh, keusahawanan hmm. ini biasa tiga yang anak muda tunggu-tunggu dan mereka sebahagian besarnya kadang tak concern pun yang lain-lain hmm. yang pentingnya apa orang sebut sebagai tummy ekonomi ekonomi perut tu hmm. Uh, walaupun uh, ia merupakan isu utama, hmm. uh, tapi kita kena peringatkan juga anak muda dengan isu-isu lain. Tapi ini merupakan isu yang utama hmm. uh, yang biasa anak muda uh, mahukan, dengar daripada kerajaan. Dan kita lihat uh, seperti kenyataan uh, rasmi Majlis Pertama Malaysia, kita rasa penjana ini sedikit meringankan beban dan keresahan anak muda. Hmm. Sama ada yang kuatir dibuang pekerjaan, hmm. sama ada yang berada dalam industri uh, SME ataupun PKS, hmm. perindustrian uh, kecil sederhana. Cera, cera. Kemudian anak muda yang sedang uh, bergelar graduan pada tahun ini yang hmm. kita jangkakan unjuran Khazanah Research Institute hmm. berjumlah RM286,000 hmm. yang akan bertembung dengan pengangguran yang sedia ada ini. Jadi dengan adanya uh, pakej penjana ini sedikit hmm. meringankan keresahan anak muda hmm. kerana mereka risau sebab um, yang akan menganggur dijangka 2 juta ikut MIER kan Malaysian Institute hmm. Economic Research. ini hmm. mer, me, apa merisaukan mereka. Hmm. Jadi dengan adanya pakej ini berjaya menyelamatkan insyaAllah dalam tempoh 6 bulan ini, hmm. mereka yang risau um, pekerjaan tiada, kemudian hmm. mereka yang risau apa nama uh, dibuang kerja hmm. ataupun kalau yang dibuang kerja pun ada pakej-pakej latihan hmm. yang berjumlah lebih 1 pelahan 1 uh, bilion lebih yang memberikan ruang kepada anak muda ini untuk upskilling dan mm. reskilling. Mm. Mereka yang mungkin dibuang kerja, mm. contohnya kita menjangkakan sektor perhotelan, mm. kebanyakannya anak muda. Uh, sektor retail uh, yang baru ni kata 51 ribu ikut DH ah mm. uh, akbar DH yang akan tutup. Maka mereka ini nak lari ke mana? Melainkan mm. Uh, package penjana ialah memberikan sedikit harapan kepada mereka supaya mereka yang dibuang pekerjaan ini hmm. boleh mengambil kemahiran-kemahiran untuk meningkatkan ah. uh, kemahiran mereka dan menceburi bidang-bidang yang lain. Hmm. Sebab itu kita nak uh, nasihat kepada anak muda hmm. jangan rasa uh, perlu risau. Hmm. Cuma kata Jack Ma kalau di, di mana ada krisis di situ ada peluang-peluang. Penjana -peluang. hmm. ni sebagai catalyst, sebagai support untuk anak muda hmm. meneruskan explore benda-benda baru. Sebagai hmm. contoh, gig ekonomi hmm. uh, Orang kata COVID-19 adalah game changer Yang mempercepatkan anak muda hmm. utilize hmm. Sebab sebelum ni anak muda banyak gunakan platform internet ini Hanya untuk berkomunikasi hmm. Mereka tak explore untuk bisnes, yes, yes, untuk yeah. apa nama menambahkan ilmu dan pendapatan dan sebagainya hmm. dengan pakej penjana yang telah diumumkan baru ini untuk uh, membantu ekonomi gig bagi saya itu merupakan satu perkara yang amat melegakan anak muda hmm. dan anak muda rasa inilah sebenarnya yang mereka tunggu hmm. dan mereka harapkan untuk kerajaan tangani ini hmm. at the first place barulah perkara-perkara yang lain uh, hmm. yang kita boleh terapkan kepada anak muda Okey, satu isu juga Datuk hmm. nak dapatkan uh, pandangan Datuk lah kebergantungan kita kepada pekerja-pekerja luar ini yeah, juga yeah, yeah menjadi isu yang dibangkitkan bukan saja oleh apa ni yang amat borahmat dalam menteri kita tetapi juga oleh sri paruka baginda yang tuan agung pun menyentuh soal yang yeah. sama jadi macam apa ni kementerian perusahaan peladangan dan komoditi sendiri apakah pihak datuk yeah, juga yeah. sebenarnya sudah mengambil tindakan saya memang ingin menyentuh isu ini bila dibangkitkan ha. oleh Zulfitri Fitri tadi hmm. itu tentang isu pekerja asing hmm. memang sektor peladangan mempunyai atau memiliki begitu ramai pekerja asing sehingga hmm. angkanya 259,000 orang. Hmm. Itu bukan angka yang kecil itu isa, ya. uh, suku juta jumlahnya. Hmm. Uh, kebanyakan mereka adalah di sektor peladangan sawit. Hmm. 94% berada dalam sektor sawit. Hmm. Dan dalam keadaan itu pun sebenarnya Di sektor sawit Kita hmm. masih kekurangan pekerja hmm. Untuk menuai buah tandang segar sawit hmm. Sebanyak 30 ribu hmm. Bayangkan 30 ribu kekosongan dan kekurangan di bidang uh, mengait buah tandang segar. Hmm. Dan untuk bidang ini walaupun digelar sebagai 3D ya eh, hmm. dangerous, difficult, dirty, hmm. kerja kotor, kerja susah, kerja sukar, kerja hmm. bahaya. Tetapi pulangannya besar. Berapa gajinya? Pendapatannya antara 2500 hingga 3500. Hmm. Kalau anak-anak muda kita yang mungkin tidak mempunyai uh, apa namanya latar belakang akademik yang tinggi, hmm. hanya sekadar SPM saja, maka mereka mungkin bekerja di sektor pembinaan hmm. atau bekerja di merata tempat. Ini dia peluang yang ada. Sektor peladangan menjanjikan pendapatan yang besar hmm. dan kita kata pada usia muda 19, 20, hmm. 21 di kala badan masih kuat. Orang tua kita dahulu pada usia gagah itu membuka ladang, hmm. mereka bertani, mereka berhuma, membuka hutan, menebang hutan untuk membuat kampung dan sebagainya. Kenapa anak muda tidak boleh menyok cabaran itu? Ruang pekerjaannya ada pendapatannya besar hmm. dan saya baru sahaja bermesyuarat di peringkat kementerian bersama dengan MPOE hmm. uh, satu majlis melibatkan uh, apa namanya anggota-anggota ataupun syarikat-syarikat di bidang peladangan hmm. yang mereka menjanjikan bahawa hmm. kita buka ruang pengen Lama dah mereka kempen orang-orang kampung, anak-anak muda untuk bersama. Tetapi sambutannya sangat-sangat Menyedihkan hmm. Tidak ada yang minat Barangkali Entah di mana kelemahannya hmm. Tapi yang pasti Minat anak muda Tidak ada hmm. Saya menyatakan begini Barangkali disebabkan oleh COVID-19 hmm. yang beri mungkin seribu hikmah kepada kita. Hmm. Inilah masa anak muda kembali ke ladang. Hmm. Bukan hanya untuk mendapat apa namanya uh, pendapatan yang lumayan, bahkan hmm. juga mendapat satu lagi peluang pahala kerana berbakti dan budi bertanah. Hmm. Disebut hadis Nabi SAW, hmm. saya hmm. bacakan hadis itu dalam pertemuan kita yang lalu, hmm. bagaimana Nabi menjanjikan mereka yang menanam tanam-tanaman ini, apa saja yang terhasil daripadanya, memberi pahala kepada dia. Itu hadis hmm. Nabi SAW sebab berarti beladang itu memberi pahala, beladang memberikan ganjaran Dari sudut ke dunia. Hmm. Bukan saja melibatkan pendapatan 2500 ke atas, bahkan disediakan penginapan yang baik di kawasan peladangan. Jadi saya ambil peluang pada malam ini di kaca TV pada emosi bernama untuk memberitahu pada anak muda, jom datang bertemu dengan syarikat syarikat peradangan besar ini, yang mereka mempunyai kekuasaan yang sangat besar 5.9 juta hektar keseluruhan tanah peradangan sawit kita, dan kita ini bergerak untuk menjadi, hmm. kita dah negara kedua pembekal minyak sawit dunia, kita mengharap tu hari nanti kita menjadi pembekal utama dunia, insya Allah. Hmm. kenapa? Insya. kerana lumayannya bidang peradangan tu utamanya melibatkan sawit, anak muda kena terlibat dengan perkara hmm. ini. Ok, nanti saya dah dapatkan pandangan Jufitri dalam isu hmm ini. Kita ambil uh, panggilan yang ada di talian sekarang ini. Uh, Ridwan dari Pulau Pinang uh, sudah pun ada di talian kita sekarang. Assalamualaikum Ridwan. Ya, apa salam? Ya. Ya, Assalamualaikum Encik Sekai dan Waalaikumsalam. Okey, so, okay, uh, okay, tadi ya, uh, Alik-Alik Panel sebutlah pakatan nasional dalam menengkar apa dengan kuku. Kemudian apa COVID yang letak pada 18 hingga 31. Kemudian di cerita Asia lah, suntikan pada apa, rakyat pada 260 bilion lah. Ya. Lepas tu, apa lagi pak, ahli kabinet boleh bercakap kan masa pemisahan kabinet. Tapi ya, saya ingin bagi cadangan sih lah. Bapak dulu lah, masa apa PM yang ke-6 Dia ada apa buat apa aa, buat cadangan lah, dalam perkunan pagi. Kepada semua anggota pemerintah awam. Dia kata apa, bagi kenaikan gaji tahunan satu kenaikan kemudian 5 10 tahun hmm. tetapi sepatutnya PM yang ke, uh, ke 8 ni dia ikut yang apa yang mana yang yang keenam tak buat tu dia buat buat apa PM ke 7 dia tak buat dia kata hmm. apa tak ada duit apa semua hmm. kemudian ah saya harap apa menteri apa yang yang ada dalam ni dia akan bawa ke kabinet besoklah supaya okay. apa rakyat akan lagi apa bagi <laughs> apa, apa sokongan oh. pada PM yang ke 8 ni okay. kemudian ah apa anggota pemata awam contohnya Kupet dapat berjumpa dengan PM sebab apa untuk berunding sebab hmm. sekarang dia tak terbuka apa peluang untuk berjumpa hmm. Uh, beliau 18 tahun kan dia telah boleh mengundi hmm. apa boleh apa bila apa boleh mengundi contohnya dia orang dapat beri dengan ada uh, orang tak dapat dia orang kata apa oh dia semak dia buat dia kata gagal sepatutnya apa apa menteri dapat apa apa uh, ke apa uh. Uh, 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 dapat mengkaji balik hal ni supaya apa belia-belia uh, yang umur 18 tahun ni dapat bring uh, hmm. ataupun dapat memanggil uh, BSA hmm. buat apa orang kata 3-4 kali buat tak boleh okay. ha, uh, kemudian apa nak kira, apa, tengok, apa, apa pengangguran saya tengok apa, pengangguran semakin menjadi -jadi. ada orang yang dapat apa yang ada degree master PhD hmm. semua uh, nampak ha, uh, orang pergi peluang kerjaan macam-macam dia mahu pengalaman sedangkan ada uh, orang baru kerja takkan nak, nak apa, nak minta kerja takkan ada pengalaman ini harap hmm. apa apa uh, uh, beliau beliau dapat uh apa mengkaji dah hari ni. Okey. Baik, terima, terima kasih. Ya, terima kasih banyak-banyak apa ni Ridwan dari Pulau Pinang. Banyak yang dilontarkan pandangan daripada Ridwan. Mungkin apa ni Jefitri anda boleh komen tentang apa yang dibangkitkan oleh Ridwan. Tapi sebelum tu saya nak dapatkan pandangan Jefitri lah daripada ekoran daripada apa yang disebut oleh apa ni Datuk Dr. Muhammad tadi tadilah tentang keengganan apa ni generasi anak-anak ya. muda kita sendiri untuk terlibat dalam pekerjaan-pekerjaan ya. yang bersifat 3D ini. Jadi mungkin apa yang dilakukan oleh MBM yang boleh dilakukan dilakukan oleh IBM untuk memberi mereka kekuatan, memberi mereka semangat, memberi mereka inspirasi untuk terlibat dalam pekerjaan yang bersifat 3D ini. Masih Cik Syekawi, kami pernah mengadakan sidang meja bulat khusus membincangkan pelibatan beliau dalam sektor 3D ini. Hmm. Adakah mereka malas ataupun apa? Kita hmm. cuba cari punca dan kita jemputlah sekumpulan pemegang taruh termasuklah Uh, sayap pemuda kepada MTUC, kita hmm. bincang kenapa mereka sanggup menyeberangi Singapura hmm. ya sanggup bangun awal pagi, ini semua banyak yang dalam sektor 3D di Singapura hmm. Hmm. di situ kita simpulkan bahawa yang pertama sekali mungkin daripada segi gaji hmm. tapi kita lihat tadi pun gaji di sektor peladangan itu eh, lumayan juga rm hmm. yeah. dan satu hmm. bulan sehingga 3500 di situ kita cuba kaitkan dengan faktor yang kedua iaitu sikap dan hmm. mungkin uh, biasalah anak muda ni dia bila uh, zaman dah berubah mereka ni suka uh, tempat yang lebih mungkin berhawa dingin hmm. kemudian uh, tempat yang lebih selesa mereka tidak mahu uh, macam kita pula mungkin tak mahu hmm. uh, apa uh, berpeluh dan sebagainya itu yang kedua sikap dan yang ketiganya saya rasa dari segi strategi pihak kerajaan maupun pemegang taruh macam MBM kita kena cari formula untuk rebranding, hmm. untuk menjenamakan pekerjaan-pekerjaan yang berada di sektor 3D ini hmm. dengan nama-nama yang mungkin, elemen-elemen yang mungkin boleh menarik minat mereka. Sebagai contoh kita cadangkan Anak muda terlibat dalam pertanian pintar dan lestari, maknanya mereka terlibat COVID-19 ini membuka mata bahawa pentingnya sektor pertanian hmm. supaya Malaysia menjadi pengeluar makanan, bukannya hmm. pengimport. Hmm. Kita cadangkan supaya uh, pertanian itu dikaitkan dengan uh, teknologi, maknanya ada penggunaan drone dan hmm. saya yakin dah guna dah teknologi ini hmm. uh, sebab anak muda dia suka teknologi. Dan kita kaitkan juga dengan elemen lestari, maknanya atuk-atuk kita dulu bertani mereka <laughs> yeah. bertani secara lestari maknanya mereka ni pintar dan smart dalam uh, bertani. Jadi hmm. Uh, di situ kita kena fikir apa strategi untuk kita ubah sikap kemudian kita hmm. rebranding balik dan kemudian mungkin pada sektor-sektor yang masih rendah gajinya 3D ni kita hmm. cuba naikkan hmm. dari masa ke semasa. Saya ikhlas uh, sendiri uh, Datuk apakah uh, Datuk melihat bahawa bila kita bercakap tentang uh, perladang kita bercakap tentang komoditi uh, we cannot survive without apabila uh, tanpa pekerja-pekerja asing ni itu. Apakah itu uh, sebenarnya? Uh, saya tidak menggunakan ayat tidak boleh survive kita boleh survive kerana itu dasar kita terkini hmm. di peringkat kabinet kita telah menubuhkan jatuh kuasa khas kabinet khusus untuk bincang tentang buruh asing ini hmm. itu ke arah untuk mengecilkan lagi saiz Uh, warga asing dalam negara kita dalam semua sektor, utamanya hmm. peladangan hmm. dan untuk peladangan, kita sedang buat paper dan merancang untuk mengurangkan secara berperingkat, hmm. tetapi yang kita nak offer terlebih dahulu ialah hmm. kepada rakyat untuk masuk pada peringkat awal ini pada uh, level peraih tadi, peraih hmm apa namanya bukan perai hmm. pengait, pengait <laughs> bukan perai pengai. pengait buah tanah segar itu lumayan lumayan kosnya barangkali hmm. kita ambil lah mungkin kelemahan di peringkat uh, majikan untuk mengiklankan hmm. mungkin pada malam ini kita bersama dengan MBM hmm. MBM boleh ambil tanggungjawab ini untuk bantu kami hmm. untuk mewar-warkan peluang pekerjaan ini tetapi uh, hmm. kalau kita pergi lebih jauh lagi kita bukan hanya mahu anak muda kita hmm. terlibat sebagai uh, menggunakan tenaga empat kerak mereka yang itu berharga tadi hmm. untuk sekadar menjadi pengait buah tapi juga untuk menjadi seorang pekebun hmm. yang smart Ya. Saya sebutkan dalam sesi yang lalu... ...bagaimana kita banyak tanah-tanah terbiar di kampung-kampung... Hmm. ...yang diusahakan sebenarnya oleh ibu dan bapa mereka... Hmm. ...mereka mungkin telah meninggal dunia, meninggalkan warisan... Hmm. ...yang tak dapat diselesaikan oleh anak-anak pada pusakanya. Ini tanah terbiar yang mesti kita usahakan. Hmm. InsyaAllah dengan suatu pelan yang baik yang sedang saya rancang sekarang... Hmm. ...itu saya akan umumkan terdekat nanti... ...kita nak buat anak muda untuk mengusahakan tanah terbiar... ...di kampung-kampung ini khusus melibatkan getah... Hmm. ...secara tersusun dan terancang... ...dengan bantuan yang kita berikan daripada kerajaan. Ini cara untuk menerima anak muda. Kerana hari ini, yang terlibat di bidang torehan... Hmm. ...orang yang berumur 50 tahun ke atas. Bukan anak-anak muda. Sedangkan sebenarnya ruangnya ada untuk kita perkasakan anak-anak muda hmm. Dan pendapatnya lagi bagus Kalau sekiranya anak muda ini terlibat dalam tarihan uh, susu getah Iaitu hmm. latex hmm. Hari ini bekalan kita latex bergantung kepada bekalan daripada, daripada Thailand Untuk kita bawa ke Malaysia Kemudian kita perkasakan industri club yang menggunakan uh, latex hmm. Ada pun Gata-gata penoreh kita uh, mengusahakan kaplam getah skrap kenapa? faktor usia hmm. kerana kaplam ini kalau mereka menoreh hari ini hmm. lagi 4-5 hari baru mereka kutip sekali kalau latas ini toreh hari ini kena ambil hari ini jadi ini yang dapat dibawa oleh anak muda sebenarnya hmm. dia ruangnya ada dan income daripada latas berbesar daripada getah hmm. skrap skrap hanya RM1.60 saja, tapi latas hingga RM4 lebih maknanya hmm. income itu ada cuma barangkali Promosi kita kepada anak muda Belum, belum meluas ya. Maka malam ni kita perlu alah Muzik MBM Jom mari datang ke kementerian saya InsyaAllah kita boleh bincang panjang Ruang-ruang anak muda hmm. Untuk terlibat Hingga akhirnya kita boleh mengambil tempat hmm. Sebahagian yang diusahakan oleh Warga asing tadi Ok, uh, cuba kita dengar Apa pula pandangan dan juga pendapat Daripada pemanggil kita Yang ada di talian sekarang ni Azman Dari Pulau Pinang Juga ada di talian kita sekarang ni Assalamualaikum Azman Waalaikumsalam. Ah, silakan. Jangan nak ya, TV. Tenang. Ya, silakan, silakan. Okey, saya tengok dari segi yang saya uh, terkomen, saya nak berkomen lah. Mm -hmm. Okey. So, saya tengok uh, dari 100 hari apa ni, pentadbiran apa ni, PN ni, PM, eh, yeah. kan? Uh, nampak dia macam uh, Apa ni perkembangan yang baik lah Dan dia nampak macam ke, Apa ni pentadbiran kepercayaan pada rakyat lah Ok Jangan dengar TV Iman eh, Okey kita faham kita terpaksa memotonglah kerana kalau itu dilakukan kita akan apa ni membuang masa jadi kalau anda memanggil kami jangan dengar suara anda di TV offkan dulu uh, suara TV itu dan anda terus saja memberi pandangan dan juga pendapat baik saya nak dapat pandangan daripada Jo Fitri ini pun viral kebelakangan ini setelah apa yang dilakukan oleh uh, pentadbiran Tan Sri Mohd Yassin dalam masa 100 hari ini Saya uh, sehingga dianggap sebagai ayah ataupun bapa kepada generasi muda, mereka memanggil mereka ayah dan sebagainya. Apakah ini menandakan bahawa anak-anak muda sebenarnya sudah pun mula menerima apa yang dilakukan oleh Tan Sri Mohidin ini sebagai perlakuan seorang ayah kepada anak sebenarnya? Ya, uh, semalam saya membaca buku Your Hundred Days. Uh, dia berkaitan buku tentang hmm. uh, 100 hari hmm. um, seorang eksekutif yang... Uh, Uh, orang kata yang berkesan. Hmm. Antara satu elemen yang penting adalah Komunikasi. Mm. Dalam 100 hari ini komunikasi penting. Maknanya dengan menggunakan istilah-istilah yang mm. dekat dengan masyarakat, dekat dekat, dekat dengan anak muda. Mm. Uh, seperti yang Datuk sebut tadi menggunakan terma-terma macam mak cik kia. Yeah. Uh, apa lagi? Banyak lagi Banyak yang digunakan lah. oleh Tan Sri tu. Mm. Mungkin itu salah satu strategi komunikasi mm. supaya uh, rakyat belia rasa dekat dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Hmm. Dan itu menggambarkan bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin ingin mendengar. sebelah petang tadi saya mendengar interview oleh Dr. Aziz Husin. Ah hmm. apakah strategi daripada Parti Bersatu? Beliau menyebutkan bahawa Tan Sri Muhyiddin ini suka mendengar. Hmm. Jadi itu satu lagi elemen yang penting kita nak pastikan bahawa hmm. government mesti kerajaan mesti menjadi listening government. Kerajaan yang banyak mendengar, hmm. banyak mendengar rintihan-rintihan rakyat dan kalau dekat beliau ni banyak Hmm. Kami Cik Syakawi, memang kita buka pusat aduan sepanjang COVID-19. Okey. Banyak segmen-segmen belia yang mengadu dekat kita. Aha. Antaranya belia yang dalam industri kreatif, hmm. belia yang terlibat dalam uh, penyediaan perkhidmatan. Mereka banyak masalah-masalah mereka. Hmm. Jadi dengan masalah-masalah inilah yang kita boleh bawa dan hmm. Uh, kita yakin bahawa uh, kerajaan semasa boleh menangani kita boleh jadi jambatan hmm. antara anak muda dengan kerajaan dan dengan pendekatan yang Tan Sri Muhyiddin bawa saya yakin hmm. uh, beliau boleh beliau pun datang daripada persatuan beliau ya. beliau pernah ha. terlibat hmm. uh, dalam pergerakan beliau di Muar hmm. dan beliau pun pernah menjadi menteri belia Sudah tentu beliau Uh, banyak mengetahui hmm. aspirasi dan hasrat generasi muda dan rakyat. Hmm. Saya suka satu isu juga bersama dengan apa ni uh, Datuk. Ini pun saya nak dapatkan barang dengan Datuk uh, bila kita bercakap tentang uh, karakter Tansri, uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin. Lah. Walaupun dia menerima pelbagai kritikan, pelbagai serangan terutamanya daripada parti-parti politik pembangkang terutamanya lah. Tetapi jelas bahawa dalam ucapan-ucapannya dalam apa saja yang disebut dia tidak pernah membalas balik setiap apa yang disebut oleh parti-parti yang menghentam penitan Sri Muhyiddin sendiri. Dia hanya memberi apa ni, perhatian kepada masalah yang dihadapi oleh negara, masalah yang dihadapi oleh rakyat. Apakah mungkin karakter inilah yang memberikan ya, ya. satu keistimewaan dan kelebihan kepada Tan Sri Mohi. Saya punya perisian dalam politik ialah uh, tidak terlalu defensif uh, menjawab pelbagai persoalan. Tapi kita ofensif menyatakan pandangan-pandangan kita. Hmm. Saya yakin itu juga yang, yang menjadi amalan orang lama politik Tan Sri. Hmm. Dia tidak hiraukan apa kritikan orang. Yang penting dia bergerak untuk hmm. apa yang rakyat ...perlu dapat sepanjang tempoh Covid. Itu yang dibuat di Tan Sri. Hmm. Dan itu yang kita belajar daripada orang lama politik ini. Hmm. Dan kalau kita ambil kata-kata uh, orang lama... ...dia kata kalau nak berjalan di kawasan rumput... ...yang penuh dengan, hmm. uh, dengan kemuncup... ...jangan teruskan berlari... Dan hujungnya kita buang kemuncut sekaligus Jangan kita berjalan, kita berhenti, hmm. buang kemuncut. Jalan, hmm. berhenti, buang kemuncut. Tak ke mana kita akhirnya hmm. Jadi saya rasa itulah yang juga diaman oleh semua ahli-ahli kabinet hmm. Yang belajar daripada cara Tan Sri menguruskan kerajaan Iaitu hmm. tak hiraukan apa kritikan-kritikan yang tidak membina sebenarnya Tapi kita bergerak kita mendengar apa pandangan orang dan kita ambil pandangan, tak perlu kita banyak menjawab. Kerana menjawab ini defensif. Orang main bola ni kalau defensif sangat, dia imar dia dia seri atau dia kalah. Kalau dia ofensif, Ima dia menang, Ima dia seri. Itu cara fikir yang perlu kita faham. Saya sendiri pun tidak layan sangat kritikan-kritikan bahkan kutukan-kutukan serta makian di Facebook terutamanya. Teruskan kita bekerja. Saya rasa kalau begitu cara kita bawa di PBB oleh Tan Sri, saya yakin rakyat bersama dan kerajaan perikatan nasional sebelum itu saya nak raikan juga saudara ruang tadi yang ha. banyak beri pandangan ha. begitu banyak ha. dan mungkin pegawai saya yang dah hadir bersama <laughs> malam ni pun akan catatkan ha. dan insyaAllah saya akan bawa ke kabinet menerusi menteri masing-masing ha. setiap poin itu ada menteri yang akan menguruskan, ha. kita akan bawa kepada menteri masing-masing untuk bawa kepada ha. kabinet kerana kita ada kata dalam kerajaan ini ha. setiap menteri urus yang dia punya dulu yang orang lain tu sebagai suatu pandangan dan juga hmm. uh, penambahbaikan. Ha jadi uh, Ridwan jangan risau uh, apa yang anda sebut itu sebenarnya man, dapat uh, perhatian daripada Yang Berhormat Datuk Dr. Muhammad uh, Karil. Baik ini pun uh, satu berita yang uh, gembira Jo Fitri uh, uh, ya pengenalan anak uh, PKPP Itulah pun akan bermula esok Jadi masing-masing sudah pun bersiap sedia sekarang ini Untuk bergerak melintasi Melepasi sempadanlah. Ya. sempadan lah. Jadi yang mana tak dapat balik ke negeri masing-masing Sudah pun bersiap sedia untuk bergerak Tapi pada pandangan anda Apakah Haji Fitri melihat ini mungkin akan Merangsangkan semula sebenarnya ya. Sektor ekonomi kita dan akhirnya Akan memberi apa ini, kelegaan kepada Banyak pihak terutamanya kepada anak-anak muda Sendiri. Ya memang begitulah pandangannya Walaupun tidak bermakna dengan adanya PKPP ini hmm. um, sebab COVID tak kita tak dapat lagi vaksinnya ya. tetapi tujuan PKPP ini adalah untuk merangsang, merangsang ekonomi, ekonomi. Ya. merangsang ekonomi dan khususnya anak muda yang sudah tidak sabar untuk keluar mencari uh, ada yang kalau dalam sektor pendidikan mereka nak terus menyambung ilmu hmm. mengam, uh, menyambung pengajian yang berada dalam sektor ekonomi mereka ingin terus bekerja mendapatkan pendapatan hmm. kelihatan selama dua bulan ni anak-anak muda yang terkesan khususnya yang berbasiskan job, hmm. kemudian pendapatan harian, mereka terkesan teruk jadi inilah masa mereka untuk menjana semula keuntungan pendapatan supaya mereka boleh sebah dalam tempoh 6 bulan. Hmm. Cuma kita nasihatkan kepada belia dan rakyat kita supaya uh, terus dengan Uh, melaksanakan kebiasaan-kebiasaan yang kita yeah. amalkan waktu COVID-19 iaitu new normal. The new normal yang sebenarnya <laughs> saya sebutkan tadi dia hmm. merupakan game changer hmm. khususnya kalau dalam konteks kebersihan maknanya hmm. kita diajar untuk uh, restart balik uh, kembali balik kepada asas kepada kehidupan kita asas hmm. dalam agama kita adalah toharah iaitu kebersihan menjaga kebersihan diri, kebersihan tandas itu kita tidak boleh kompromi. Hmm. Dan juga gunakanlah sepanjang PKPP ini dengan mematuhi SOP hmm. dan juga memanfaatkan se maksimum mungkin untuk mencari pendapatan, untuk hmm. mencari ilmu dan sebagainya. Jadi kita nasihatkan supaya hmm. mereka menggunakan ruang ini untuk hmm. untuk urusan masing-masing. Jadi apa negara uh, Datuk uh, lah bila kita cakap tentang apa ni uh, respon daripada rakyat Malaysia uh, SOP yang ditetapkan dan kita ada the new normal yang harus diikuti seperti apa yang uh, Jofitri uh, sebut tadi. Jadi apakah Datuk merasa bahawa Uh, sesungguhnya lah rakyat Malaysia sebenarnya telah pun berjaya mengubah cara hidup mereka, mengubah ya. uh, dan memenuhi apa yang ditetapkan dalam SOP. Baik, uh, pertama kalau kita tengok pada hikmah di sebalik COVID, ya. di samping pelbagai lagi ujian lain. Uh, dia mengajar kita untuk melihat apa sebenarnya menjadi keperluan kita untuk hidup. Hmm. Dikala PKP berlaku hmm. berlangsung, kita tidak keluar makan di kedai. Ya. Makan di rumah. Makan pun kadang-kadang berhati-hati Kenapa? Kerana pendapatan itu saja yang ada Betul. Yang mesti di, mungkin akan digunakan sebulan Dua bulan, hmm. tiga bulan ke depan Berarti situlah mengajar kita Bagaimana berhemah dalam menguruskan perbelanjaan hmm. Kalau cara berbelanja itu Boleh kita kekalkan selepas PKP hmm. Pada pasal PKPP dan seterusnya selepas pada itu hmm. dengan sedikit lagi tambahan saya rasa kita boleh menguruskan kembali keadaan perbelanjaan rakyat hmm. secara individu. Di situ kita akan tengok berapa sebenarnya yang memang diperlukan secara minima hmm. atau maksimal oleh rakyat untuk hidup. Satu, yang kedua, hmm. suntikan yang diberikan ruang sangat ekonomi yang diberikan untuk mengajak manusia dan juga rakyat untuk bergerak selangkah demi selangkah ke hadapan. Kita berikan banyak ruang-ruang uh, untuk syarikat mendapat rangsangan ekonomi. Uh, Pinjaman-pinjaman semak cara Islam yang ya. kita kemukakan untuk diambil manfaat termasuk di di peringkat sektor peladangan kita buka ruang yang begitu banyak hmm. untuk membuat uh, pinjaman dan sebagainya termasuk gerang-gerang disediakan ini semua adalah kita kata restart hmm. kita kembali mula ekonomi dengan wajah baru berdasarkan apa keperluan sebenar kita sekarang dan akan datang. Jadi saya rasa kalau bincang bahagian hikmah, sangat banyak hikmah dan Allah takdirkan kami membina kerajaan di kala musibah untuk kita belajar apa yang rakyat perlukan dan apa yang patut kita buat. Itu pelajaran untuk Perikatan Nasional. Okey, kita akan berpisah dalam masa yang pendek ini. Seketika lagi. Jadi sebelum kita berpisah dari udara. Tadi saya tanya datuk tentang apa yang datuk suka tentang apa ni Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ini soalan yang mudahlah. Ingin mendapat jawapan yang mudah juga daripada datuk. Ada tak benda-benda yang datuk tak suka tentang Tan Sri Muhyiddin Yassin? Kalau perkara yang semua orang tak suka, maka tak ada orang yang suka sebenarnya. Kita diajar untuk mencintai perkara yang baik untuk kita cintai dan mengambil ruang titik yang boleh kita bersama. Hmm. Kalau cari titik perbezaan sampai kiamat pun dengan isteri tak boleh bersama. Banyak titik perbezaannya. Kita bersama sangat banyak untuk kita bersama dan saya yakin sebagai orang lama politik hmm. saya orang muda banyak belajar seri... dan insyaallah ini kerajaan terbaik yang boleh kita kemukakan kepada rakyat alhamdulillah terima kasih banyak-banyak uh, kepada yang berhormat uh, datuk doktor Muhammad Khairuddin... dan uh, setinggi-tinggi uh, terima kasih uh, bersama apa ni kepada saudara jufitri saya tak puas juga uh, ya. fitri ya mungkin di masa-masa yang akan datang kita duduk lagi untuk bercakap tentang isu-isu yang berkaitan dengan belia-belia. Ya. dan uh, tentunya uh, kita ingin menjemput lagi uh, apa ini, yang berhormat Datuk Dr. Muhammad Khairuddin bersama kita di ruang bicara ini dan uh, kita juga uh, ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan uh, tahniah kepada uh, Tan Sri uh, Muhyiddin Yassin kerana uh, 100 hari pentadbiran uh, dalam suasana ekonomi politik yang uh, tidak begitu menyenangkan uh, sebenarnya tetapi kekuatan yang ada kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin itulah yang mungkin akan menjadi senjata uh, dalam usaha untuk survival apa ni uh, perikatan nasional dalam pemerintahan negara sekarang ini dan kita mendoakan uh, semoga semua pihak mungkin masanya sudah sampailah eh, di mana semua parti-parti politik harus melakukan gencatan sebenarnya untuk tidak menyerang tetapi tumpukanlah perhatian kepada masalah yang dihadapi oleh negara, masalah yang dihadapi oleh rakyat. Jadi kita jumpa lagi dalam ruang bicara dari masa ke semasa. Assalamualaikum.